Dia dua rumah. Dia permitted di siapa engkau? Ustaz Ali. Oh. Buat dia ubah aktiviti. Datang. Tak, kamu Abang Ali. Ni. Oh, ya. Baru lepas. Ya, ya. Ali Sarah, baru lepas. Oh, ya, baru lepas. Baru lepas datang. Baru lepas datang. Kita kita kita. Kenapa kamu dalam masak? Oh, ya. Yeah. Oh, dah lihatlah Abang Ali. Ha, ha. Alhamdulillah. Mempertahankan budaya. Dari mana? Daripada Kuantan. Kuantan. Abang aku dulu. Baik.